Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat ais krim goreng. Jom kita start. Okay, first letakkan satu scoop ais krim ke atas roti, and then letak lagi sekeping roti. Kemudian tekap dengan cawan. Okay, tekap kuat-kuat sikit, and then tarik keluar roti yang kat tepi tu. Okay, rupa dia lebih kurang macam ni, macam dorayaki. Tapi korang make sure kat tepi tu semua ketat lah, and then tak bocor. Okay, lebihan roti ni buatlah cecah milo ke apa ke. Okay, ais krim ni kita akan bekukan lagi selama 3 jam. And then bila nak goreng tu, make sure minyak betul-betul panas, barulah goreng. Okay, and then kita goreng kejap je, dalam 10 saat je. And then dah siap, sedia untuk dihidang. I don't deserve this.